Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala Clan. Saya ada satu soalan yang sangat serius yang ingin saya tanyakan kepada menteri-menteri banadi. Memang korang sekarang ini pattern dia tak nak jawab soalan secara terus dekat dewan je. Ya? Memang korang tak buat homework ya. Memang korang sengaja tak nak jawab ya supaya korang hanya akan boleh jawab melalui jawapan bertulis. Ataupun korang hanya akan jawab dekat kamar khas dan sebagainya supaya korang punya spin itu tidak dilihat oleh rakyat? Eh, hey, Madani, memang betullah kata Ustaz Lee. Korang memang kena belajar cara bagaimana hendak menjawab soalan dengan betul supaya tidak mengelirukan masyarakat. Kalau tak reti nak jawab soalan on the spot, kalau korang tak reti nak buat homework, jangan jadi menteri. Ada faham? Kita intro dulu. La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebetulnya saya ada satu benda lagi yang ingin saya kongsikan dengan anda berkenaan dengan perjanjian syaitan Anwar dan Trump itu. Tetapi itu saya akan buat untuk besok insya-Allah kalau tak ada aral. Untuk malam ini, saya tertarik dengan satu komentar yang datang dekat messenger saya dekat Facebook di mana si pengirim ini mengatakan bahawa antara lain Assalamualaikum Tuan, Waalaikumsalam Warahmatullah Sekarang sudah nampak seperti ada satu pattern Mandani cuba mengelak soalan-soalan sensitif dengan cara menempelak balik menyalah dan menyindir pemberi soalan. Bermula dari Nga Kormeng, bila ditanya soalan sensitif pasal bahasa Melayu, terus dia melenting dan ugut wartawan. Kes kedua Tugu Zafrul, bila ditanya soalan sensitif, terus guna penjawab awam sebagai shield. Kes ketiga Ahmad Maslan, bila ditanya YB Mersing pasal peruntukan pembangunan, tak nak jawab dan guna blame game. Kes terbaru Gobind Singh, bila ditanya soalan legit, terus dikatakan soalan tak cerdik. Nampaknya Menteri Madani ini semakin kusut dan tak berani berdepan dengan soalan provokatif dan sensitif melibatkan rakyat. Maybe boleh dihalatkan naratif kerajaan Madani suka mengelak dari menjawab soalan. Terima kasih kepada yang hantarkan mesej kepada saya dekat Facebook pribadi saya. Di mana saya pun perhasan sebenarnya benda ini lama dah. Dan saya ada buat video pun berkenaan dengan cara madani untuk elak jawab soalan. Saya ada respon pun berkenaan dengan jawapan Gobin Sindio kepada soalan oleh Ustaz Ahmad Fali Syari. Kalau tak salah saya lusa semalam kot yang saya buat apa tu video berkenaan dengan isu inilah. Cumanya, saya tertarik untuk highlight satu lagi benda tak ada kaitan dengan perjanjian Trump dengan Anwar tu tetapi ada kaitan dengan apa yang dibangkitkan oleh sahabat ini iaitu sikap menteri yang sambil lewa menjawab soalan daripada pihak pembangkang ataupun pihak kerajaan sendiri yang ingin bertanyakan tentang isu-isu berkaitan dengan bajet dan sebagainya di mana jawapan mereka itu memang sangat-sangat menyakitkan hati sekarang saya nak bawakan kepada anda satu video. Uh, inilah perbahasan berkenaan dengan bajet pada bulan lepas, hujung bulan lepas kalau tak salah saya, yang membabitkan YB Air Hitam iaitu Wee Ka Siong dan juga Menteri Kesihatan iaitu Dr. Zulkifli Ahmad. Di mana Wee Ka Siong, untuk saya ringkaskan, dia bertanyakan dua soalan penting. Yang pertamanya berkenaan dengan tenaga kerja untuk KKM sebab kita semua tahu sekarang ini memang tenaga kerja untuk KKM especially doktor memang sangat-sangat bermasalah. Sebab itulah kita jumpa kes orang sampai kena sidai sampai 6 jam, 7 jam, 8 jam dekat uh, kata apa unit uh, rawatan luar dan sebagainya dekat hospital, dekat emergency pun sampai kena tunggu berjam-jam dan macam-macam lagi lah. Dan kemudian Dr. Wee juga membangkitkan tentang peruntukan yang berkurang kepada Kementerian Kesihatan iaitu peningkatan lebih kurang 2.76% macam tu berkurang kan? Tetapi peningkatan emolumen untuk kaki tangan Kementerian meningkat sampai 7% dan Dr. Wee mengatakan bahawa ini adalah merupakan inflasi terhadap sistem kesihatan dan beliau takut. Benda ini akan menyebabkan KKM tak cukup duit, lalu mereka pun terpaksa mencari jalan lain untuk menambah atau menampung perbelanjaan dan mereka akan cepat-cepat buat sistem rakan KKM yang memang kita tahu akan menyebabkan orang-orang yang biasa-biasa, orang miskin akan disidai oleh uh, hospital, orang yang berduit saja yang akan dilayan dengan cepat dan sebagainya. So Dr. Wee telah bertanyakan soalan-soalan itu kepada Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad. Apa jawapan Dr. Zulkifli? Anda tonton video ini. Semasa perbahasan saya sentuh Peruntukan Menteri cakap 46.5 bilion tahun depan Tahun ini 45.27 Penambahan 1.2 bilion Soalan saya dari segi guna tenaga Kita ada 4,500 jawatan doktor tetap 175 jururawat Tambah pula pejabat awam atau mereka yang berkhidmat di bawah kesihatan, kesihatan kenaikan 7%. Jadi dengan penambah, penambahan 27% ini, adakah dia memadai untuk kita bayar keseluruhannya? Sebab 4,500 doktor itu campur dengan jurat lantikan tetap sekurang-kurangnya half a billion. Tambahan 7% daripada semua pekerja di bawah kesihatan itu satu jurat besar. Dan saya nak tanya, kalau itu yang berlaku, macam mana dengan inflasi? Inflasi perubatan 12 hingga 14 peratus. Itu memang tak cukup. Saya khawatir dia akan menyebabkan terpaksa kementerian menjana pendapatan. Jadi semua manusia. Bagaimana ia dapat dijawab kalau tidak cukup? Apa kaedahnya yang akan dicadangkan oleh menteri untuk menyelesaikan kekusutan ini? Terima kasih. Jadi betul itu saya kira adalah satu jawapan yang perlu kita Perhalusi dan perdebatkan mungkin di kamar khas kalau mau. Ya, tetapi untuk saya jawab langsung di sini saya kira tidak wajar Jom untuk Pemad, saya. Saya sebiji. Saya cakap dalam semasa pembahasan yeah. ini yang saya saya yeah. saya ulangi. Yeah. Saya, saya tidak uh, punya untuk uh, tidak punya apa perincian apa, untuk apa-apa menggarap tuduhan-tuduhan atau pendawa-dawan yang tak cukup sebagainya itu itu kerjanya treasury bukannya kerja kementerian kesihatan tapi saya sedia saya sedia mengambil paham bahawa apapun yang mereka telah peruntukan ya dalam dalam the consolidated fund dan juga dalam perbelanjaan yang telah diberikan saya yakin perkara itu telah pun diambil kira secara terperinci dan bukan di sini pentasnya untuk saya perincikan semua itu ada segi kesesuaian Baik, uh, dan ketentuan angka-angka tersebut ya. Dan saya saya ingat agak batu, batu boleh tak, tanggup tanggup batu kalau boleh saya jawab segera ya. Saya cakap terus terang tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya berkongsi nada dengan Dr. Wee yang jawapan oleh Dr. Zulkifli itu sangat menyakitkan hati dan memang mengecewakan. Sangat mengecewakan. Dr. Z kata apa? Oh yang ini saya rasa better kita bincang dekat kamar khas. Saya tak wajar untuk menyatakan di sini, menjawab di sini kerana saya tidak ada perincian tentang apa yang ditanyakan. Hello Dr. Zul, setiap kali soalan dekat parlimen itu hendak diutarakan, Mesti mereka ini akan menghantar soalan-soalan itu kepada speaker terlebih dahulu. Soalan even pencelahan pun, mereka akan hantar ke speaker terlebih dahulu. So that speaker tahu siapa soalan macam mana dan sebagainya. Dan soalan itu, dia hantar dahulu kepada speaker dan speaker akan bagi tahu menteri. Okay fine, orang ini akan tanya ini, orang itu akan tanya itu dan sebagainya. Dan bila orang itu bertanya dan apa tu, menteri dapat tahu soalan itu lebih awal, ini memberikan ruang dan peluang kepada menteri untuk buat study lah untuk kaji soalan itu mencari jawapan yang bersesuaian sebab soalan lisan dekat parlimen jawab pun lisan dekat parlimen jugalah nampak? tetapi tiba-tiba Dr. Zul kata oh saya tak ada perincian seolah-olahnya macam Dr. Zul ini dia tak buat homework dia dapat soalan tapi dia buat tak peduli ataupun mungkin dia dapat soalan dan dia tak nak buat homework sebab dia nak jawab dekat kamar khas Okey, kenapa Dr. Zul tiba-tiba macam nak sangat jauh dekat kamar khas? Dekat kamar khas ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia tak live device. Dia tidak disiarkan secara langsung. Tidak ada siaran langsung untuk kata apa kata perbahasan dalam kamar khas dan sebagainya. Yang kita tengok itu lebih pada sidang parlimen secara umum. So, bila tidak ada siaran langsung, rakyat tak tahulah apa yang mereka bergembangkan. Rakyat tak tahulah menteri sin, apa tu, spin apa. Rakyat tak tahulah menteri pusing macam mana. So, bila rakyat tak tahu, yang muni-muni je keluar daripada kamar khas itu, so, rakyat berkata, oh, menteri buat kerja. Padahal, mungkin dalam kamar khas itu, menteri teruk kena guring. Menteri teruk kena belasah sebagainya kan sebab tak buat kerja dengan kompeten dan sebagainya. Tapi sebab menteri takut rakyat tahu yang dia dah memang tak buat kerja ataupun memang dikantui contohnya kan. So, sebab itulah mungkin dia minta buat kakak khas. Tak ada siapa tahu. Tak ada siapa nampak saya langsung. Mungkin itu kot. Saya tak tahulah kan. Tak nak tuduh. Tapi macam kakak Soalan oleh Dr. Wee itu of course dah ditanyakan, dah diberitahu kepada speaker. Speaker akan beritahu kepada menteri. Okey menteri, ini atas soalan. So, you stand by. Nampak? Mesti. Siapa-siapa bagi -siapa parlimen tahulah yang memang soalan-soalan itu dah disiapkan awal-awal terutamanya benda berkaitan dengan data, angka sebagainya supaya menteri dapat study. So, bila menteri kata, oh saya tak ada perincian memang nampak sangat kelakarlah. Nampak sangat dia tak berkerja lah. Itu je pun kan. Tapi itu merupakan satu lagi benda yang menunjukkan sikap acuh-tak acuh oleh menteri kerajaan untuk menjawab soalan daripada mana-mana pihak tak kira daripada pembangkang ataupun dari kerajaan itu sendiri. Dan ini menampakkan yang memang kerajaan ini menteri-menterinya tak kompeten langsung dalam buat kerja sangat tak kompeten menyedihkan ini mereka yang telah diamanahkan untuk menjalankan tugas menguruskan kerajaan muakri yang agung yang telah melafazkan tak setia dan ikrar buat kerja di hadapan agung inikah mereka ini kan puak-puak ke yang terpaksa kita hadap jadi menteri timbalan menteri dan sebagainya ini memang sangat-sangat menyedihkan tuan-tuan sekalian. Sangat menyedihkan, sangat mengecewakan dan saya cakap terus terang memang tak patut sama sekali. Tak sepatutnya Dr. Zul tidak bersedia ataupun enggan menjawab soalan itu. Bukan sekadar Dr. Wee kecewa, saya pun kecewa. Dan seandainya kalau anda ini rakyat prihatin, anda juga memang kena kecewa dengan apa yang telah dilakukan oleh Dr. Zulkifli Ahmad itu. Terus terang saya cakap. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Inilah dia kerajaan madani untuk anda. Mereka bukan kerja buat kerja pun. Mereka tak tahu apa yang mereka buat. Ibarat macam tikus membaiki labu. Ibarat macam kera mendapat bunga. Inilah dia. Mereka dapat jawatan dan jawatan itu saya tak tahu lah kalau ikutkan jawatan itu satu amanah. Tetapi saya nampak macam mereka beranggapan jawatan itu macam satu kemegahan, satu tanda kuasa mereka, oh aku menteri dan sebagainya. Tetapi kerja kepada rakyat makin lama makin hauk, makin lama makin jahanam. Inilah yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan. Dan betul lah tadi kata sahabat tadi. Nampak gayanya Madani ini, style dia dia tak akan jawab soalan, sama ada dia akan gaslight, dia akan balikkan kepada kita balik, dia akan peli kita, dia akan cek kesalahan kita pula ataupun bodoh-bodoh pun dia akan channelkan kesalahan itu ataupun beban untuk menjawab soalan itu kepada pihak lain. Dan saya cakap terus terang, kalaulah anda masih lagi mahu menyokong puak-puak ini, anda perlu menyerahkan kepala anda ke hospital Tanjung Rambutan untuk diperiksa kot-kot ada wayar yang putus di sini sana. Ini semua kerja orang gila ni Allah. Itulah saya berkomen. Orang gila lah. Sekarang banyak orang suruh gila. Dia layak untuk masuk ke hospital Tanjung Rambutan atau hospital di Tempoi lah.